Khidmat bas ulang alih percuma yang akan memudahkan golongan warga emas di Merin Perit pergi ke tempat-tempat seperti poliklinik, pasar dan stesen MRT. Itulah yang akan diuji cuba selama setahun dan disediakan di luar waktu sibuk. Inisiatif itu merupakan buah fikiran para penasihat kawasan undi berkenaan yang termasuk SMC Macpherson dan Mountbatten. Dari jam 10 pagi hingga 4 petang pada hari-hari biasa, warga emas akan mendapati lebih mudah untuk bergerak di sekitar kawasan tempat tinggal mereka. Khidmat bas percuma ini akan memudahkan mereka keluar mendapatkan jagaan perubatan, membeli belah barang dapur atau sekadar untuk berjumpa dengan rakan-rakan. Kelompok kawasan Merin Perit menyaksikan kadar tertinggi penduduk yang menua. Despite there being a very good network of public transport facilities with the new MRT coming on stream as well, we felt that there was a bit of a last mile connection that we could do better with. And sometimes it is living in a private estate. If you are senior, elderly or not so mobile, it's actually quite hard to get to that last bit of last mile. Kita mendengar maklum balas daripada semua masyarakat daripada Merin Perit Cluster, di mana mereka memberitahu yang sebenarnya mereka ada kekurangan daripada untuk pergi satu tempat ke satu tempat yang lain. Jadi di sini saya berharap agar ramai masyarakat kita dapat menggunakan inisiatif ini, transport. Ada 7 laluan dalam kelompok ini dan inisiatif ini dimulakan selepas menerima maklum balas daripada para penduduk yang boleh mendaftar bagi khidmat tersebut. I'm a senior citizen. That is good for me to go anywhere without trouble with things too long. And I'm myself a caregiver to my wife. The single most important predictor in terms of healthy longevity is really getting them to get into social spheres, increase their social spheres, the relationships. So this is an exercise in helping them to come out of their homes, to come out, to network, to go and sample, to have a taste, to build friendships, and in many of these rides itself, for them to connect up with one another. Diramalkan lebih 500,000 perjalanan bas akan dilakukan sepanjang uji cuba setahun ini. Para penasihat ke GRC Merin Perit menambah, khidmat bas percuma ini membentuk sekitar 5 hingga 6% perbelanjaan CDC. Dan saudara, di Air Raja pula, para penduduknya mengalu-alukan langkah menyuntik nafas baru ke kawasan kejiranan mereka. Keterhubungan dan kemudahan rekreasi menjadi antara keutamaan dalam senarai perubahan yang mereka mahukan. Semua ini dikongsikan di satu sesi pendampingan awam. Sesi itu bertujuan untuk merancang dengan lebih baik lagi kegunaan tanah dan menggariskan langkah-langkah konkret bagi mencapainya. Perubahan-perubahan besar termasuk program pembaruan semula kawasan kejiranan di mana flat-flat akan mendapat lebih banyak kemudahan. Misalnya kawasan berkebun masyarakat atau ruang-ruang kecerdasan baru. Para penduduk juga mengutarakan agar lebih banyak kemudahan boleh disediakan di kawasan-kawasan beriada. Menyusuli sesi pendampingan awam ini, para penduduk digalak supaya memberikan maklum balas mereka kepada pihak jawatan kuasa. Penghubung Taman Ulu Pandan di Clementi dibuka sepenuhnya hari ini dengan selesainya kerja-kerja pembinaan semula fasa terakhir. Ini selepas ia rosak teruk ekoran kejadian tanah runtuh sekitar 2 tahun lalu. Dengan ini, para penduduk di estet-estet perumahan berdekatan ada 4 pintu akses ke taman tersebut berbanding 2 sekarang ini. Insiden tanah runtuh tersebut berlaku pada September 2022 berhampiran tapak projek flat BTO Clementi North Arc. Akibatnya, penghubung Taman Ulu Pandan mengalami kerosakan. Sepanjang 22 bulan lalu, kerja-kerja pemulihan dijalankan termasuk mengukuhkan cerun serta menambah penampan keselamatan. Kini 150 meter terakhir bahagian penghubung taman selesai dipulihkan sekaligus meningkatkan akses untuk pengguna taman dan penduduk Clementi North Arc. Lebih 40,000 orang mengikrarkan komitmen mereka untuk memastikan Singapura kekal selamat. Ini dilakukan menerusi kempen I Pledge Total Defence atau Saya Ikrarkan Pertahanan Mutlak yang bermula sejak 20 Mei dan dijangka selesai pada Ogos ini. Kempen tersebut merupakan sebahagian daripada perayaan 40 tahun pertahanan mutlak. Total defence forms, you know, part of our everyday lives. Now,
I mean, now more than before, especially in a world that's turbulent and, you know, you have threats coming from all over, the understanding and certainly the support thing becomes very important, to which every member of the society has a role to play in total defence. 30,000 kanak-kanak dari sekitar 360 pusat prasekolah terlibat dalam bengkel seni untuk meraikan bapa mereka menjelang Hari Kebangsaan yang sebahagian daripada usaha mendidik para penduduk Singapura mengenai pertahanan dan keselamatan negara sejak dari usia muda. Inisiatif ini dilancarkan semasa acara Rumah Terbuka Safra Chua Chu Kang. Turut hadir ialah Presiden Tharman Shanmugaratnam dan Menteri Pertahanan Dr. Ng Eng Hen. Seorang remaja 19 tahun diberkas kerana memandu dalam keadaan mabuk sehingga menyebabkan satu kemalangan di TPE pagi tadi yang melibatkan kereta yang dipandu remaja terbabit dan sebuah van. Polis menyatakan pihaknya dimaklumkan tentang kemalangan itu sekitar 5 pagi tadi. Remaja itu bersama-sama pemandu dan penumpang van tersebut dikejarkan ke hospital.